KPM. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2022. Bersama saya, pengacara anda, Irfan Syahmi. Apa khabar semua yang menonton? Abang Irfan doakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik dan ceria selalu. Baik untuk hari ini, dalam episod kali ini, kita akan mendalami ilmu matematik tingkatan 5 dengan tajuknya Matrix. Tetapi sebelum itu, siapakah guru yang akan menemani kita? Kita saksikan dulu profil beliau. itulah dia profil guru yang Ifat rasa dah banyak kali kita nampak dekat Jadid TV ni. Kita persilakan Cikgu Azman Saad dari SMK Puncak Alam 3 Selangor. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sihat, sihat. Sihat, Alhamdulillah. Bersua kita kembali untuk episod kali ini. Dan kita juga bersama dengan seorang juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Zaimi Zainal Abidin dari SMK Putrajaya Presin 18-1. Baik, itulah dia guru-guru yang akan bersama Irfan hari ini. Di mana hari ini, Cikgu, kita akan belajar mengenai topik Matrix. Matrix. Ha, jadi sebelum itu, kita nak perkenalkan dulu murid-murid yang berada di dalam talian sekarang ini. Apa kata Cikgu, kita persilakan mereka. Okey, terima kasih Irfan. Sama -sama. Okay, bersama hari ini, kita ada empat orang murid saya daripada SMK Puncak Alam 3. Hmm. Okay, berkaca mata bertudung biru, namanya ialah Amani Aisyah. Bertudung putih, Zara Sofia berbaju biru di bawah sana Aiman Dini Baik. dan abang handsome kita Mitten Raj. Semuanya okay. daripada SMK Puncak Alam 3. Baik, kita bersama dengan dua kumbang dan dua bunga dari SMK Puncak Alam 3. 3. Jadi, sebagai permulaannya, mukadimahnya, apa yang kita nak belajar hari ini, Cikgu? Okey, pada hari ini kita akan belajar satu topik yang sangat menarik dan mudah sebenarnya untuk difahami dan orang kata confirm masuk dalam periksaan. Confirm. Iaitu tajuk matrik. Okey, okay. kita akan belajar pada hari ini lah. Itu. Baik, jadi untuk itu kita boleh mulakan pembelajaran kita untuk hari ini dengan topiknya matrix. Silakan Encik Goh. Okay. terima kasih Irfan. <tuh> Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera di luar sana, di studio dan di mana saja bersama saya. Anda kenal saya, saya kenal anda. Okay, saya Cikgu Azman Saad. Lebih tinggal sebagai Azman Rizki dengan tagline yang mudah saja. Matematik itu, itu kacang. Okay. okay. Pada hari ini, kita akan terus sahaja pada hari ini saya akan terangkan kita akan berkongsi idea dan ilmu bagaimana untuk pendedahan tentang format soalan KSSM khusus topik matematik uh, topik matrik bab 2 tingkatan 5 okey yang mana kita akan cuba menjawab sebanyak mungkin soalan okey yang meliputi format sebenar format sebenar okey so untuk part yang pertama ini, cikgu nak berkongsi dengan anda semua okay, bagaimana untuk melakukan operasi penambahan, penolakan dan pendaraban melibatkan matrik. Okay, kalau topik begini, biasanya dalam kertas satu. Lah, Kertas satu. Ya, okay. kertas satu. Okay. Jadi, jom kita tengok soalan. Direct to the point. Okay, jangan buang masa. Okay, soalan pertama. Hitung. Okay. 3 tambah negatif 4, 2 negatif 1. Tambah dengan kurungan 5, 2 negatif 4, 3 satu soalan yang melibatkan operasi penambahan metrik. Hmm. Okey, jadi permulaan ini. Ha, saya nak bertanya Irfan kalau Irfan masih ingat lagi satu ketika dulu. Ah, ya saya, saya okay. cikgu. Okey, apakah syarat untuk melaksanakan operasi tambah dan tolak metrik? Oh, operasinya kita kena lihat macam contohnya dalam kurungan pertama itu dengan kurungan kedua kita kena samakan. Kalau A dengan A, B dengan B macam tu. Okey, terima kasih Irfan. Ha -ha. Masih lagi ada ingatan yang bagus. Masih, alhamdulillah. Alright. Jadi anak-anak luar sana pun sama juga. Syarat utama untuk operasi tambah dan tolak adalah Peringkat matriknya mesti sama. Itu kalau dia ada empat nombor, mesti empat nombor juga. Betul. Ha, kalau tak sama, tidak boleh. Okay. Jadi, operasinya mudah saja. Macam Irfan cakap tadi, kita tambahkan ataupun tolakkan ikut tempat masing-masing. Ha, hmm. contoh situ, tiga kita akan tambahkan dengan lima. Okay, ikut color sekitar terangkan situ. So, negatif empat akan tambah dengan dua. Right. Dan dua tambah dengan negatif empat. Dan negatif empat tambah dengan tiga. Ikut tempat masing-masing sahaja operasi tambah tolak macam biasa. Dan terus dapat jawapannya. Jadi macam saya cakap tadi, ini lebih kepada kertas satu. Eh, mungkin pelajar akan bukan kesilapan di mana berlaku kesilapan disebabkan oleh faktor positif negatifnya. Uh -huh. Okey, soalan pertama. Okey, kita pergi soalan yang kedua. Baik, silakan. Okay. Soalan kedua pula kita panjangkan lagi operasinya. Ah, Tadi ada dua, betul. sekarang ada tiga pula. Okay. Tetapi panjang mana pun Irfan, panjang oh. mana pun anak-anak di studio, di rumah semua. Okay. Panjang mana pun tak kisah. Ah. Yang penting peringkatnya sama, jalan macam biasa. <laughs> ah, okay. okay. Jadi kita buat penambahan ikut tempat yang masing-masing sama sahaja. Okay. Saya dah kalahkan di sini, jadi senang nak rujuk. Okay. Jadi 13 ditambahkan dengan okay, negatif okay, so 4. 4. Okey, kemudian tolak dengan negatif 2. Okay. Itu untuk baris pertama, lajur pertama. Okey, okay. untuk sebelah sini, baris pertama, lajur kedua, negatif 11 tambah 7 tambah dengan negatif, tolak dengan negatif 4. Okay. Berhati-hati dengan simbol lah. mm -hmm. Okey. Dan selesaikan. Kalau takut salah, kita gunalah otak Jepun. Kalkulator. <laughs> Okey, okay. dapat right. jawapan. Okey. Jadi macam saya cakap tadi juga, kesilapan murid biasanya adalah bahagian tambah tolak. Okey, kesilapan membuka kurungan dan sebagainya. Okey. Nombor tiga. Okey, okay. kali ini kita nak minta bantuan uh, dan anak-anak murid kita lah. Contohnya. Okey, kali ini melibatkan operasi pendaraban antara metrik dengan nombor. Hmm. Okey, saya so nak tanya murid-murid saya dekat studio sana. Mitten, boleh tak Mitten sekarang ni cuba untuk jawab soalan yang cikgu berikan sekarang? Silakan Mitten. Okey, um, yang dua per tiga tu darab nombor yang dalam tu, empat nombor, nombor yang dalam tu. Lepas tu, negatif dua darab semua nombor yang dalam tu. Satu. Okey, maksudnya cikgu 23 tu kena darab 9, darab negatif 15, darab 12, darab 6 macam tu? Ya betul Ishpan. Oh, okay, terima kasih kepada Mitten Abang Handsome kita dengan uh, host kita pun handsome juga. Okey, okay. jadi apabila menurut okay. operasi darab, okay, semua nombor di luar akan dirakkan dengan nombor, semua nombor dan dalam kurungan. Aha. Semua kali. Okay. Begitu juga dengan, dua pun sama juga, darab masukkan juga. Okay, itu langkah pertama. Okey, kemudian langkah kedua kurungan sudah apa nombor di tepi sudah tiada tinggal Aha. kurungan saja bolehlah buat macam operasi seperti tadi okey tambah tolak ikut tempat masing-masing lagi sekali berhati-hati dengan simbol positif dan negatifnya hmm. dan dapatlah jawapannya okey jangan bimbang nampak jawapan kosong tak ada masalah okey saja okey alright okey senang saja okey kita pergi tengok soalan. Kali ini lagi susah kot. Okey, Yang mana melibatkan pendaraban dua metrik. Alamak. Okey. Okay. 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 Pendaraban, pendaraban melibatkan dua metrik ini pun Pertama kali kita tengok, -tengok syarat dia. Uh -huh. Di mana syarat untuk pandiamatrik? Lihat a uh, matriks yang pertama. Okey. Okay. Di situ terdapatnya ada dua barisan dan dua lajur. Baik. Okey. Matriks yang kedua ada dua barisan Tapi tetapi ada, ada tiga, tiga lajur. Laju. So adakah boleh dibuat persamaan matriks? Hmm. Okey. Untuk menentukan boleh ataupun tidak, kita lihat lajur bar, lajur matriks yang pertama iaitu dua sebelah hitam sana hmm. dengan baris matriks yang kedua. Okey, dua juga. Maksudnya so, hitam itu sama sama nilainya. Bila sama nilainya, operasi darab dapat dilakukan. Tetapi berapakah jawapannya? Ha? jawapannya kita ikut yang warna merah dan biru. Merah mewakili barisnya. Akan ada dua barisan dan akan ada tiga lajur. Jadi jawapan kita akan ada sebanyak enam nombor. Uh -huh. Okey. So macam mana kita nak buat soalan ni? Ramai pelajar agak keliru nak buat operasi darab ni. Okey, takut tak tahu buat macam mana. Jadi kita buat begini. Untuk baris pertama kotak pertama tadi, letakkan sebelah kanan. Okey. Sebelah kiri, sorry, sebelah kiri saya. Okey, negatif satu, dua tiga. Okey, kurnia ada tiga kurungan di depan ni. Kita guna maklumat metrik yang kedua. Hmm. Kita letak begitu. Tiga negatif dua, satu empat dan enam lima. Baik. Dan kita darabkan ikut color. Okey, jadi yang pertama itu empat darab tiga. Dua belas. Kemudian tambahkan dengan negatif satu darab negatif dua. Okey, hmm. itu untuk baris pertama, lajur pertama. Okey, untuk yang di tengah pula, baris pertama dengan lajur kedua. Jadi, 4 darab negatif 1 akan dapat negatif 4. Dan negatif 1 darab negatif 4 akan dapat negatif 4. Okey. Okay. Dan baris pertama, lajur ketiga. Operasi yang sama juga. Okey, akan dapat 4 kali 6 darab dengan okay, negatif 1 darab negatif 5. Akan dapat dekat situ Okey. Uh -huh. Di bawahnya pula, kita gunakan nombor 2 dan 3. Okey. Darab macam biasa, ikut tempat juga. Okay. Yang pertama tu akan dapat 6 tolak 6. Di sini kita dapat negatif 2 tambah 12. Dan di sini kita dapat 12 tolak 15. Okey. Kemudian setiap kurungan itu kita selesaikan untuk dapatkan jawapan seperti mana dalam maklumat tadi. Ha, so, 12 tambah 2 dah akan dapat 14. Okey. Negatif 4 tambah negatif 4. Okey. Ada pelajar kat sini dia buat kosong lah. Dia kata, dia kata negatif 4 tolak 4 dia kata ha, kosong. Ha, so, berhati-hati kat situ. Macam saya cakap selalu, takut salah gunalah otak Jepun. Okey. Kemudian 24 tolak 5 dapat 19. Kemudian 6 tolak 6 tinggal kosong. Oh. Negatif 2 tambah 12 dapat 10. Dan juga 12 tolak 15 akan dapat negatif, negatif 3. Okey. Okay. okay. Right. Baik. Itu part yang pertama, Fan. Saya cerita dengan kamu. Baik, okay. dah selesai dengan part yang pertama di mana kita dah belajar cara untuk tambah, tolak dan juga penerapan dalam matriks ni. Dan kita akan berhenti berat seketika. Teruskan bersama kami tentunya dalam Dilek TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali kita dalam Sukses SPM 2022 dengan mata pelajaran Matematik dan topik kita pada hari ini ialah Matrix dan kita akan teruskan pembelajaran bersama dengan Cikgu Azman yang dengan slogannya Matematik itu Kacang Silakan Cikgu Okey, terima kasih Irfan. Okey, kita Sama pergi ya. part yang berikutnya. Okey. Mm -hmm. Dalam matematik ni biasanya kita akan tengok okey, pengiraan asas, kemudian kita pergi mendalam mencari suatu nilai, cari a, cari x begitu. Okey. Jadi untuk part yang kedua ni saya nak ceritakan murid dapat melaksanakan dan menyelesaikan masalah melibatkan matrik. Okey. Soalan pertama saya. Diberi 4m negatif 14, 24, negatif 1, tambah kurungan dengan 15, 12, negatif 9, 23, sama dengan 27, 15, negatif 2, negatif 2M, tambah N. Cari nilai M dan nilai N. Oh, nampak macam banyak ha, tu cikgu eh. Pelajar kelas belakang biasanya tinggal kosong sajalah. Okay? Tapi kalau boleh jangan sebab inilah operasi yang paling asas sekali. Betul. Okay? Macam kita dah belajar sebelum ini, operasi tambah tolak darab. Bila operasi tambah ni, ikut tempat masing-masing. Okay. Di sini ada pelajar juga Ifan, yeah. dia cuba-cuba selesaikan semua kali. Ikut tempat satu-satu semua. Oh, Okey, jadi okay. ini kan makan masa, betul? Jangan buang masa dalam SPM. Uh -huh. Kita tengok di sini dan kita lihat, kita ambil tempat-tempat yang kita boleh cepatkan masa. Contoh dekat sini kita akan ambil 4M. Kita akan ambil dengan kedudukan yang mana Irfan? Ifan, agak-agak Ifan. Kalau 4M, 4M berpakna dengan kita ambil dengan um yang kurungannya hujung cikgu. Yang sebelah sana. Kurungan tengah kita akan ambil nombor yang mana? Kurungan tengah kita ambil nombor 15. 15. Okey, hmm. thank you Irfan. Alright. So kita akan ambil ikut tempat masing-masing supaya kita tak perlu buat semua. Betul. Jadi kita ambil. Di sini kita ambil 4M, okey, dengan 15 dan dia akan sama dengan 27. Dia hmm. Jadi tak perlu kita buat semua sekali, buang masa. Okey, selesaikan itu. Kita keluarkan maklumat Letak di bawah, okay. 4M tambah 15 akan sama dengan 27. Okay. Okay. Kemudian di bawah pula kita tengok. Yang kita nak cari yang di sini. Betul. Baris kedua, laju kedua. So kita ambil lah nombor semua yang baris kedua, laju kedua. Mm -hmm. Jadi negatif 31 dengan 23 okay. dan dia akan sama dengan negatif 2M tambah N. Okey, kita selesaikan, satu per satu. Okay. yang merah dulu. Okey, 4M tambah 15, 27. Okey, lepas tu apa jadi? Kita nak hilangkan 15 tu, mm -hmm. Maka kita pindahkan dia ke sebelah kanan. Jadi operasi tambah akan jadi operasi tolak. tolak. Okey. So bila tolak, akan tinggal 12. Itu untuk 4M. Kita nak huruf M sahaja. Jadi, 12 kan? tu perlu dibahagikan dengan 4. Okey, dapat 3. Okey, itu bahagian M. Selesai. Okey, untuk N pula. Okey, kita akan ambil tempat yang sama. Okay, negatif 31. Okey, tambah 23. Sama dengan negatif 2. Okey, M tadi kita dah ganti dengan 3. 3. Okey, gantikan. Dan tambah N yang kita nak cari. Okey, Kemudian selesaikan sebelah kanan, sebelah kiri, dapat negatif 8 sama dengan negatif 6N tambah N. Okay, di sini kita nak hilangkan negatif 6 tu sebab kita nak huruf N sahaja. Betul. So, pindahkan N tu ke sebelah kiri, maka akan jadi tambah. Jadi, negatif 8 tambah 6 akan dapat N yang adalah negatif 2. Okay? Jadi, tak perlu cari semua-semua, buang masa. Uh okay? Alright. Soalan pertama. Okay. Tengok soalan kedua pula. Silakan. Kali ini melibatkan operasi pendaraban kerana ada kurungan 4Q dan kurungan 3 dan 1. Okey, sama jugalah kat sini. Kita cari juga dulu, kita tentukan dulu. Ini operasi peringkat berapa? Okey. 4Q ialah 2 baris 1 laju. Okey, 3 dan 1, 1 baris 2 laju. So jawapan akan menghasilkan nanti 2 baris dan 2 laju. Ini bermaksud setiap nombor di kurungan matrik yang pertama itu didarabkan ikut nombor masing-masing Jadi 4 akan darab dengan 3. Okey, 4 darab dengan 1. Ha, negatif tiga, -Q darab dengan -3 sorry Q darab dengan -3 untuk yang di bawah dan Q darab dengan -1 untuk yang di bawah sebelah tepilah. Uh -huh. Okey sama juga. Tidak perlu buat semua. Ambil 4-4 dah tentu saja. Okey. 2P berada pada baris pertama lajur kedua. So kita akan ambil nilai 4 darab dengan negatif -1 akan sama dengan 2P. Kita ambil tempat masing-masing dia. Okey. Alright. Kemudian yang bawah ni kita boleh pilih mana-mana. Okey, negatif 2p boleh, 2p tu boleh. Tapi kat sini kita nampak 2q dengan p tu lah. Betul. kita nak. Jadi untuk di bawah tu baris pertama, laju pertama, so kita akan ambil kotak uh, nilai q, q, darabkan dengan 3 sebab kita nak baris pertama laju pertama akan sama dengan 2q jawapan q tu. Tolak. Yes. Okey. So sama juga kita pecahkan, ambil yang warna merah dulu. 4 darab negatif 1 sama dengan 2p. Okey, kembangkan akan jadi negatif 4. P, negatif 4 sama dengan 2P itu untuk 2P. Kalau P sahaja, negatif 4 bahagi 2, dapat jawapan. Okey. Yang biru pula. Okey. Q sama darab dengan 3 sama, dengan. sama juga ya. P kita sudah tahu maks, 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 maks nilainya. Ambil saja ganti. So, berhati-hati dengan simbol lah. Okey, pasti aku terlupa. Okey, selesaikan. Dapat jawapan. Okey, 3Q dan 2Q. Oleh sebab 2Q itu kecil, maka 2Q dipindahkan sebelah kiri. Jadi 3Q tolak 2Q akan tinggal Q sahaja sama dengan 2. Okey, ini operasi pendaraban melibatkan matrik. Okey, saya nak bawa murid-murid saya sekarang ni pergi soalan yang lebih sukar lagi. Silakan. Okey, ah, Irfan mungkin masih ingat lagi Okey. Diberi bahawa 1 per N kurungan M5 negatif 2, 3, 3 ialah songsangan bagi negatif 3, 5, 2 dan 4. Okey. Kelu sini ialah diberitahu songsangan. Okey. Cari nilai M dan nilai N. Irfan ingat tak lagi formula bagi mencari sangsangan? Agak agak masih songsangan. ingat lagi tak? Ha. Rasa ni Irfan ingat lupa lah cikgu. Okey. Ha, Kalau mari. dah lupa tak apa. Okay. Kita tanya anak murid kita silakan. yang baru belajar dengan saya apa semua ni. Okey. Apakah formula untuk mencari sangsangan? Siapa nak bantu Abang Irfan dekat sini? Ah, ha, silakan Mitten. Masih Mitten lagi. Okey, silakan Mitten. A negatif 1 sama dengan 1 per AD Dolak BC uh, kurungan B uh, bawah tu negatif C atas tu negatif B lepas tu bawah tu A. Okey, terima kasih Mitten. Alright. Ha, ah, seorang yang sangat kuat ingatannya. Lah. Okey. Ah, tapi jangan bimbang adik-adik yang lain, kalau adik, adik di rumah kalau tak ingat tidak mengapa. Formula ini dinyatakan dalam senarai formula SPM yang ada empat muka surat itu. Patut ifa tak ingat ah, sebab dah okay. ada. Okey. siapa yang kita kena ingatlah bila ada satu matrik, ingatlah A, B, C, D. Kedudukan. Okay, okay. jadi, nak mencari sengsangan, formulanya adalah 1 per. 1 ha, per A darab D tolak dengan B darab C. Ha, kemudian di sini, A akan pergi ke D, D akan pergi ke A. Okay. Ha, dan simbol ikut. Kalau ada negatif, bawa kali negatifnya. Dan B dan D, C pula, tempatnya kekal. Tapi simbol tukar. Oh. Kalau jadi negatif akan jadi positif, Kalau jadi positif akan jadi negatif. Faham? Okey. So bila kita tahu formula ini, benda ni akan jadi kacang sajalah. Okey, alright. So ada tak anak-anak murid saya yang nak cuba bantu kawan-kawan yang lain juga bagaimanakah langkah seterusnya? Hmm. Aku ada nak cuba dah cuba jawab ke, okay. tunjukkan jawapan ke? Silakan. Masa inilah nak tunjuk. Faham ha. ke tidak mengenai topik matriks? Kita Cuba bagi masa matrik. 10 saat ke? 10 ha. saat cukup. Betul senang. -senang. Oh, nampaknya semua tengah cuba untuk menjawab sekarang ni. Mungkin kita beri sedikit masa kepada mereka untuk jawab soalan yang diberikan. Okey, satu bahagi N dalam kurungan M, lima, negatif dua dan negatif tiga. Okey, cari nilai M dan N. Ha. Kalau Ifrah masih ingat dulu, soalan okay. ini memang akan masuk dalam exam. Betul, cikgu. Saya, saya ha. ingat memang wajib masuk. Yang ini akan masuk soalan A, soalan B ni adalah selesai guna kaedah matrik. Hmm. Ha. Rindu sebenarnya. Okey, Mitten dah siap, cikgu. Okey, Mitten. Belakang lagi. Silakan abah handsome kita. Okey, mungkin Mitten boleh ke belakang Miten sikit. Ke belakangkan sikit Mitten. Ke belakangkan sikit. Ah, okey, sikit lagi Mitten. Ke belakangkan sikit lagi. Okey. Ke atas sedikit. Okey. Boleh cikgu nampak, cikgu? Boleh, saya boleh nampak. Okey. Hmm. Okey, untuk Mitten nak komen sikit saja. Haah. -ha. Okey, Mitten buat satu per. Per terlalu kecil sangat. Jadi uh. agak berbahaya lah. Kadang-kadang boleh sebab satu per sepanjang garisan tu. Okey, terima kasih Miten. ya. Okey, lagi rakan-rakan yang lain, kau nak ada yang jumpa lagi? Mungkin Sofia, Amani ataupun Aiman Dini. Nak cuba soalan yang cikgu berikan sekarang ini bagaimana? Kenapa cikgu macam tadi kalau Mitan, cikgu cakap komennya mungkin yang per tu kena panjang sikit. Kadang-kadang dia okay. sebab Uh, kerana faktor garis garisan tu lah. Faktor garisan tu. Uh -huh. okay. Kalau ter terhenti kat situ, dia, anggap macam satu. Contoh katakan -kata dia buat okay. sampai okay. AD sahaja. Ah, Benda ABC tu tak, tak, tak masuk lah. AD. Tak ah, termasuk. Ah, okay. takut risiko gitulah. Baik, terima kasih Minton. Di situ kita kena berhati-hati dalam menggunakan garisan juga. ya, Supaya semua sekali dimasukkan ke dalam formula yang sama. Okey. Okey, boleh-boleh semua boleh ya. Okey, tak apa. Bagi yang belum siap lagi, tak apa. Kita cek jawapan. Ah, ha, Kita cek jawapan. Kita tak boleh tunggu masa. Okey, SPM kita kena urus masa betul-betul. Okey, so langkah pertama ialah satu per. Jadi, yang pertama A darab dengan D. Tolak dengan yang kedua B darab dengan C. Okey, yang di sini Irfan dan anak-anak murid semua wajib tunjuk tidak boleh salah langsung. Okey. Okey, Ah cuma dia boleh mungkin dia buat 4 dan negatif 3. Terbalik itu tak apa. apa. Tapi yang penting mesti negatif 3 dengan 4. Dan kemudian negatif 5 dengan 2. Kena batal dengan simbol lah cikgu. Ya. Yeah. Okey, kemudian kurungan yang kedua ni lah ubah tempat. Ah ha, 4 pergi 3, 3 pergi ke tempat 4. Okey. Yang ini tempat kekal simutukar. So negatif jadi positif, positif, positif jadi negatif. Okey. Okey, kemudian kita selesaikan hujung sana di bawah sana selesaikan dapat gini. Okey, sekarang kita tengok yang di bawah dengan soalan di atas. Sudah hampir sama dan hampir lengkap. Betul. Jadi maka kedudukan m itu berada pada kedudukan nilai yang ke Negatif -2. Empat uh, m m m, oh, m akan berada m, pada, empat okay. dan huh? n akan berada pada negatif dua. Itulah jawapannya. Oh, Okey, okay. ambil tempat saja dan selesai. Okay, tapi Irfan yes, yang saya. di atas ini Irfan tidak ada markah. Markah Aha. hanya untuk jawapan saja. Oh. Ha, tetapi kenapa kena buat? Tak buat jawapan jawapannya. Betul betul. Ha, okay, jadi jalan kerja ini tak perlu buat tapi kena buat juga kerana untuk ke Tapi markah untuk maklumat anak, anak murid semua ialah pada jawapan, pada sahaja. jawapan sahaja. Okay, dua markah. Okey. Soalan yang keempat yang terakhir untuk segmen kita yang ini, okey. Sama juga. Songsangan dia kata. Okey. Sama saja selaju kat sini, sama saja. Nampak yang lengkap ini, yang sana yang ialah songsangannya, formula itu juga, satu per juga. Okey. Ah cuma dekat sini mungkin kita ada hati, apa kata orang? Maklumat dia. Okey, satu per negatif satu ni darab empat, okey, okay. kurungan n kali negatif tiga. Okey, kurungan besar, tempat tukar, simbol tukar, okey, dapatkan. Ah ha, begini. So M dah sama inilah. Kenapa saya ambil yang atas ke bawah? Sebab di sini dia berlaku pertukaran. Dah songsang okay. dah. Ha, D okay. pergi ke sini. Jadi M ni adalah 4 tu. Cuma N tu berapa? Ah. Ha. Ha, okay. Jadi di sini, kita ambil N di bawah sekali itu, dia akan sama dengan 2 dekat atas. Okay. 2 ha, dekat atas. Jadi, negatif 4 okay, tambah 3N akan sama dengan 2. Dan kita kena pandai pindah-pindah-pindah. Uh -huh. Di sini negatif 4 pindah ke sebelah kanan. Jadi okay. positif Enam dan akhirnya hilangkan tiga, bahagi dengan dua. maka dapatlah n2 jadi ini dia lebih panjang sikitlah mm -mm. tapi sama juga markah hanya untuk jawapan sahaja mm -mm. Okay. tapi jalan kiri itu penting sebab yeah. kalau tak ada jalan kiri, macam mana nak dapat jawapan ya yeah. sebab salah objektif asal ha. subjektif okay. Oh, okay. satu lagi fail tadi kita lihat ada song-sangan song betul macam mana tiba-tiba soalan kata tiada song ha huh. tadi ada song-sangan okay. kan? tiada song-sangan lurus sahaja hmm. jadi bila lurus saja anak-anak Jalan kerjanya pun lurus sahaja. Lurus sahaja. Okay, okay. Tidak perlulah guna formula ini. Uh -huh. Hanya perlu ambil bahagian bawah ini sahaja. Tetapi buat sama dengan kosong. Hmm. Ambil bahagian bawah sahaja sama dengan kosong. Okay, jadi M okay, begitu, m darab negatif 9. Kemudian tolak dengan negatif 6 darab 3 sama dengan kosong. Ini jalan kerja dia. Lah. Kemudian selesaikan, pindah-memindah, kembang-mengembang dan dapat jawapannya macam biasa. Okey, senang saja. Tak tiada songsangan sama dengan kosong. Ada songsangan formula ini. Formula itu. Okey, boleh ingat lagi kan? Ingat okay, cikgu. alright. Thank you very Bye. good. Baik, terima kasih Cikgu Azman. Nampaknya kita dah faham bagaimana untuk kita melakukan operasi sekiranya berlaku songsangan ataupun tiada songsangan. Jangan lupa ingat formula itu dan kita akan berhenti seketika. Teruskan bersama kami tentunya dalam sukses SPM 2022. Dide TV KPM Dide TV KPM Baik, masih bersama kami tentunya dalam sukses SPM 2022 di mana kita sedang belajar mengenai ilmu matematik dengan topiknya metrik bersama dengan Cikgu Azman. Untuk segmen kali ini, Cikgu, kita nak buat apa pula? Orang kata matematik ini susah kerana asyik menyelesaikan masalah sahaja. Jadi, kita cuba permudahkan hari ini Baik. supaya matematik itu tak susahnya. Kerana pada saya ini, saya selalu-selalu matematik itu, itu kacang, kacang je. Okey. Untuk segmen ini, nak berkongsi bersama Irfan dan anak murid di luar dan di dalam sana. Okey. Bagaimana untuk menyelesaikan masalah? Soalan yang melibatkan penyelesaian masalah yang panjang-panjang okay, dan sebagainya. Okey. Dalam soalan exam kita, biasanya soalan berbentuk ayat, rajah, jadual. kena kena biasakan diri kerana penerapan unsur kebat. Okay, contoh soalan. Ha, Salman membeli sejumlah X wang kertas RM10 dan Y kertas RM5 berjumlah keseluruhannya RM140. Okay. Salman membeli dua batang pen dan harga uh, pada harga X dan tiga buah buku pada harga Y di mana dia membayar sejumlah RM50 untuk beli tersebut. Okey, nampak ayat pelajar belakang kata soalan susah Irfan, mm. tinggalkan saja biar kosong. Sedangkan benda ni sangat senang. Okey, jadi untuk topik matrik ini, yang paling penting kita pandai mengeluarkan dua linear serentak. Okey, jadi kita tengok kat sini. Maklumat pertama kita ada. Kita ada X nilai RM10. Dan kita ada Y nilai RM5. Okey, jadi berjumlah RM140. Jadi wang kertas RM10 tak tahu berapa nilainya, tapi Betul. kita ada sebanyak sejumlah X. Okey, wang RM5 kita ada sejumlah Y. Jumlah wangnya adalah RM140. Itu ayat yang pertama. Okey, yang kedua pula. Salman ini dia beli dua pen dan juga tiga buku. Yang mana jumlah barang, jumlah barang jumlah harga dibayar adalah RM51. Ah ha, inilah ayat kita kena keluarkan. Dapat keluarkan benda ni semuanya jadi mudah dan senang. Okey, jadi langkah pertama ialah keluarkan dua linea sentak daripada maklumat. Okey, langkah kedua. Soalan kata tadi, okey ini soalan pertama, tulis dua jenis, yang tadi tadilah. Okey, yang pertama tadi jawapan ini. Okey, yang kedua ini. Okey, tulislah bagi cantiklah. Jangan lukis-lukis gambar pula. Okey. Okay. Jadi 10x tambah dengan 5y, kenapa 10? Wang RM10. Ha, kenapa 5? Wang RM5. Okey, kemudian yang kedua beli 2 buah buku dan tiga, buah pen dan 3 buah buku rm 52 RM2. Ah, 52 ke 51? 52. Kalau ikut 52. Eh? 52 apa okay. tak apa. 52. Okey. Okay. Okay. Alright. Okey, seterusnya. Okey. Ha, tapi di sini walaupun ada kesilapan dalam exam, yang markah yang bagi adalah yang di sinilah. Lah. Okey. Okay. Alright. Baik. Jadi langkah pertama itu keluarkan dua lisan Okey, soalan B pula menggunakan kaedah matrik katanya. Jadi wajib guna kaedah matrik. Dalam topik ini kita boleh selesaikan dua cara. Satu linear serentak, satu lagi ialah metrik. Tapi di sini dia minta kita guna matrik. matrik. Kalau guna kaedah serentak, walaupun jawapan betul, markah kosong. Hmm, okay? Tak ikut soalan. Lah. Ha, jadi kaedah matrik, langkah pertama tadi ialah keluarkan dua linear, sudah selesai. Langkah kedua ialah buat bentuk matrik. Uh -huh. okay, bentuk matrik ini semua anak murid, semua patut kena ingat. Okay? Kurungan pertama, semua nombor yang ada di sebelah kiri, 10, 5, 2, 3. Kalau okay. Kalau tolak, negatif. Okey, kurungan tengah-tengah huruf kita gunakan XY. Bermula kiri, atas, kanan, di bawah. Dan sama dengan jawapannya. Itu langkah pertama. Baik. Untuk markah yang pertama. Kemudian step yang kedua, dah kita buat sebelum-sebelum ni mencari songsangan. Jadi XY letak di tepi sekali. Kemudian yang lengkap 10523 itu, carilah dia punya songsangan. sangan hmm. Okey, jadi satu per. Ha, yang ini saya cakap tadi, Wajib tunjuk, wajib betul semua, tak boleh salah langsung. Salah saja, semua kosong. Semua Walaupun kosong. jawapan betul. Sebab oh. jawapan kita boleh dapat dari kereta. Betul. Okey. Jadi, hujung sekali jawapan. Di sini ada calon, suka lagi buat simul sama dengan kat sini. Jangan. Sama dengan sekali dekat depan sahaja. Okey, ini step yang kena wajib. Lepas tu Irfan Irfan masih ingat lagi kat sekolah dulu kan? Okey, okay. selepas step ini, ada banyak lagi step bawahnya. Iaitu cikgu, cikgu kita ajal kembangkan, kembangkan. darabkan okay. dua kurungan tu. Okey. Kemudian selesaikan satu-satu sampai dapat begini. Okey, yang tiga step ini untuk Irfan dan anak-anak murid juga, walaupun awak tunjuk tidak ada markah. Okey, markah dekat mana lagi dua? Sebab cuma markah empat tadi. Markah pada jawapan. Okey, jadi jawapannya yang mana? X adalah 8, 8, dan Y adalah 12. Kena nyatakan. Tak tulis begini, markah hilang satu. Tak boleh tinggal macam tu je, Tak gue, boleh. Okay. Ini baru jalan kerja. Okey, dapat begini, dua markah. Kalau buat begini saja, satu markah sahaja dapat. Hmm. Okey. Okay. Ini step kena ingat. Satu yang pertama tu wajib. Yang kedua wajib, jawapan ini wajib. Yang ini boleh gunakan kereta. Okey, boleh gunakan kereta. Car Caranya, satu sekolah tahu. Jadi saya <laughs> mahu tahu tunjuk. Okey. Soalan kedua. Silakan. Okey. Tentang ini pula, kereta dan motosikal. Sama juga. Idea kita adalah keluarkan dua maklumat. Maklumat apa dia? Dia kata sebuah tempat letak ada 95 buah kereta dan motosikal. Jadi kita keluarkan maklumat. Kita gunakan huruf yang kita biasa guna. Okey, kereta dan motosikal ada 95. Jadi motor campur kereta campur motor 95. Okay. Itu segi jumlah kereta, kenderaannya. Kemudian dia kata pula jumlah tayar pula. Okey. Jadi kereta ada 4 tayar, ha, motor ada 2 tayar. Campurkan dua-dua sekali, jumlahnya adalah 260. Itu maklumat dia. Okey. Okey pindahkan maklumat kepada bentuk matrik. Okey, so kita gunakan. Boleh kalau soalan tak bagi tahu apa-apa huruf, boleh guna sebarang. Saya suka guna huruf-huruf yang mana merujuk pada soalan. Jadi K saya guna untuk, untuk kereta. Okey, M untuk motosikal. Okay. Kita boleh guna SY tak ada masalah. Okey. Jadi tuliskan. Yang pertama tu K tambah M 95 ayat pertama. Yang kedua, okey ada empat tayar. 4K empat lah. Empat K. Ayat, tayar motor ada dua. So dua m 2M. Dua 260. Dua, di okay, ayat yang kedua selesai yang nama ni kalau pelajar calon-calon SPM dapat keluarkan ini sahaja langkah berikutnya pejamatan sebelah pemurjawatlah okey macam mana okay. ha, langkah okay. pertama macam biasa kotak besar kotak kecil kotak jawapan okay. wajib tunjuk wajib betul dan tak boleh salah langsung baris yang kedua huruf tak tepi sekali cari songsangan dan letak jawapan di hujung sekali tidak ada sama dengan lah kat sini. Mm -hmm. Okey. Lepas, Lepas tu step yang saya sikat tadi, banyak step yang kita nak tunjukkan tetapi boleh ditinggalkanlah dalam exam kita. Okey. Kat sekolah mungkin cikgu saya tunjuk juga Betul. tapi exam boleh ditinggalkan sampai sampai step yang boleh tinggalkan. Tapi yang penting ini, jawapan akhir ni. Mesti dinyatakan K35 M60. Dan kena hati-hati, Kalaulah di awal tadi, kita tak terangkan K itu apa dia, M tu apa dia, mesti dituliskan di akhir ni kereta 35, motor 60. Hmm. Kita tulis begini sahaja, tapi kita tak, tak, tak terangkan awal tadi, maka markah kosong kat situ. Kosong juga. Okay. Sebab kita tak kena pasti apakah ha. kereta, yang mana motor. Jadi ingatan sudah murid-murid calon semua, terangkanlah di awal-awal lagi, K itu rujuk pada apa, uh -huh. M itu rujuk pada apa. Baik. Okey. Itu soalan untuk ayat. Kadang-kadang soalan ini berbentuk rajah pun ada. Ha. Ha. Contoh, rajah begini. Okey. Okey. Tapi walaupun raja, cari keywordnya. Ha, di sini keywordnya adalah perimeter. Okay, soalan kata perimeter segi empat tepat adalah 110 cm dan lebih 40 cm berbanding segi tiga kaki sama. Okay, jadi yang segi empat itu, dia punya perimeter dia adalah 110. Okay. okay berapakah perimeter segi tiga? 70. 70. Okey, pandai Irfan. Okey, sebab dia kata tadi yang segi empat kurang lebih empat puluh daripada segi tiga. Okey, so gunalah formula perimeter. Okey, ada dua panjang dan dua lebar, satu sepuluh. Kembang-kembangkan sampai dapat pada ringkas sekali. Kiri ada huruf P dan Q sahaja, kanan huruf sahaja. Yang ini pun sama juga. Okey, berapa kan Jadi dekat sini? Tadi soalan kata kaki sama. So kalau kiri 5P, kanan pun 5P lah. Jadi 5P tambah 5P tambah 10Q dapat begini. Susun juga dia dapat jawapan. Okay? Ha, ini baru persamaan dia. Jadi ke masalah pelajar kami lah. Nak keluarkan benda ni lah, dua benda mm -hmm. ni. Hmm. Ha, dapat dua beradik ni, settle lah. Settle lah. Okay? Tenang Jadi settle di. macam mana? Settle pertama ialah keluarkan maklumat tersebut. Set, maklumat uh, settle yang kedua, keluarkan maklumat. Dalam bentuk ayat metrik. Mm -hmm. Ah ha, ni. Ha, tapi kena ingat dengan Irfan, eh, sebab soalan kata, tuliskan satu persamaan dalam bentuk matrik. Kalau buat sekadar biru kuning saja markah satu. Ada uh -huh. dia, dia jawapan yang ini. Sebab dia, jenis dia dalam bentuk matrik. Okey, markah yang kedua. Okey, kemudian soalan kata selesaikan menggunakan kaedah matrik. step tadilah. Okey. Bulat kurungan besar kecil kecil kecil. Cari sangsangan. Step ini boleh tinggal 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 tak ada masalah. Okey, ma. guna kalkulator otak Jepun dapatkan jawapan pastikan ada hujung kali P4 dan Q3. Ini yang paling penting sekali lah jawapannya. Okey. Dan saya terus soalan kata lagi. Ini soalan untuk kebat aras tinggi. Dia tambah lagi soalan. Menggunakan kaedah matematik tadi sudah selesai tadi kan? Okey, cari luas bingkai. Soalan katakan cari luas bingkai. Jadi Tadi kita boleh cari nilai P dan Q. Betul. Okay, itu bukan soalan minta. Soalan minta adalah cari luas bingkai. Jadi, luas adalah panjang darat lebar. So, panjang 9p p tadi 4 Maksudkan. dan q3 gantikan maklumatlah so berhati-hati dalam penggantian takut silap dan dapat jawapan akhir 684 cm2 okey cm tu tak tulis pun tak apa tak ada masalah okey dan ha, ni step dia boleh okey alright boleh-boleh semua ya kita pergi lagi ada lagi soalan lagi ah okey okay. nampaknya kita dah selesai di mana itulah cara untuk kita Kira kalau ada soalan kebat yang berbentuk rajah dan juga berbentuk ayat. Jangan risau sebab kalau cikgu cakap tadi, kalau kita dah dapat pecahkan dalam bentuk ayat matriks, lagi mudah untuk kita dapatkan markah penuh. Terima kasih cikgu untuk penerangannya. Dan sekarang ini kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali kita dalam sukses SPM 2022 di mana kita sedang belajar memproseskan mengenai topik metrik bersama dengan Cikgu Azman. Jadi, kalau tadi kita dah banyak sembang Cikgu, kita dah diskusi kita di mana segmen ini kita nak belajar apa pula? Kali ini kita akan cuba menjawab soalan berbentuk format SPM KSSM yang beraras tinggi. Aras tinggi. Kebatlah Cikgu. Eh? Ya, kebat. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Irfan. Okey, objektif kita untuk part ini, segmen ini adalah dapat menyelesaikan soalan bertaraf kemahiran berfikir aras tinggi. Berformat SPM, KSN yang terbaru inilah. Okey, melibatkan matrik dengan baik. Okey, sebab apa sebab sekarang soalan kebat ini berbentuk ayat, rajah dan maklumat pun tidak sepenuhnya dibagi direct pada kita. Okey, contoh soalan. Sekali pandang pun macam tegar, kalangan, cikgu ah, garu dah kepala kita kan. Nak baca pun ambil masa dah. Okey. Uh -huh. Jadi kita kena bijaklah di sini. Okey, saya nak minta seorang pelajarlah dulu untuk bacakan soalan ini untuk uh, akan kalian dengar. Okey, siapa nak baca silakan murid-murid cikgu dari SMK Puncak Alam 3. Silakan nama ini. Encik Tio membeli tiga gulung wayar dengan panjang seluruhnya wayar ialah 60 meter bagi tujuan membuat pendawaian semula rumahnya. Di bilik pertama, Encik Tio menggunakan gulungan pertama untuk pendawaian empat lampu dan tiga kipas dengan panjang keseluruhannya wayar yang digunakan ialah 26 meter. Di bilik yang kedua, dia menggunakan gulungan wayar kedua yang sama panjang dengan gulungan pertama untuk membuat pendawaian semula bagi enam lampu tetapi wayar itu terpaksa ditambah bersamaan penanjang wayar untuk pendawaian dua buah kipas. Okey, terima kasih kepada Amani. Okay, baca pun sesak nafas uh -huh, dulu. Uh, ya. Okey, okay. ceritanya begini. Okay, kita pendek ceritanya begini. Okey, uh -huh. Radi, okay, Radi ini, dia ini. membeli tiga gulung wayar. Hmm. Okey, yang mana panjang wayar tersebut adalah 60 meter. meter. Okey, okay. di mana dia nak buat wiring semula kat rumah dia lah. Uh -huh. Ada tiga bilik. Okey, bilik pertama dia perlukan pendawaian untuk empat lampu dan tiga kipas. Yang hmm. wiring semula sepanjang uh, wayar itu pula digunakan sepanjang 26 meter. Okey, untuk empat lampu dan tiga kipas. Okey, cukup-cukup uh, wayar tu. Mm -hmm. Itu untuk bilik pertama. Okey. Untuk bilik yang kedua pula. Radi gunakan panjang yang sama 26. Okey, untuk Okey, untuk enam lampu, lampu. saja. Oh, Tetapi enam okay. lampu ni pun tak cukup 26 meter tu. Tu pasal tambah lagi sepanjang bersamaan dengan dua kipas. Okey, ditambah tambah, tambah wayar lagi Soalan macam panjangnya ada dua kipas lagi. Dua kipas lagi. Okey, itu cerita dia. Kita tak tahu berapa. Okey. Ha, yeah? okey. Alright. So itu cerita dia boleh faham semua murid-murid ya. Okey. Okey. Kita nampak gambar kat situ. Lampu, kita saya gunakan R L untuk lampu, K untuk kipas. Okey. Untuk pasangan yang pertama kita guna yang ini. Untuk bilik pertama perlukan empat lampu dan juga dua kipas. Kita perlukan sepanjang 26 meter panjang wayar tersebut. Okay, itu ayat pertama. Cuma ayat kedua ni. 26 meter juga untuk 6 meter 6 lampu tapi tak cukup. Tak cukup. Kena tambah bersamaan dengan dua, kipas, kipas, lagi. So macam mana tertulis ayat itu? Okey, ayatnya ialah empat lampu bersamaan dengan 26 ditambah dengan dua kipas. Uh -huh. kita keluarkan ayat itulah. Jadi untuk enam lampu di sini kita gunakan 26 wayar, tapi kita tambah lagi dengan panjang sebanyak dua, kipas, kipas, lagi. Uh -huh. Itu ayat dia. Okey, tapi ingatlah metrik ni kita kena keluarkan dua linear serentak. Okey, di sini kita ada L dengan K. Tapi di sini L kiri, K kanan. Kumpulkanlah. Ah ha, bila kumpul tu berhati-hati bila kita pindah, pindah. memindah. Okey. Jadi akan jadi kat situ 6L tolak 2K sama dengan 26. Ah ha, di sini kita nak ringkas pun boleh tak ada salah nak kecikan hmm. dengan dengan dua ke tiga tak ada salah. Okey. Yang penting nampak kuning, nampak biru dapat dua markah yang pertama. Baik. Okey. Selesai itu pergi yang kedua. Okey, yang kedua macam biasalah menggunakan kaedah matriks dia kata berapakah panjang wayar untuk satu lampu dan satu kipas so kita dah keluarkan maklumat tadi dua tadi okey step sama macam kita buat sebelum tadi okey kurungan okey kurungan besar kurungan kecil jawapan step kedua ah l ke tak di sebelah kiri sekali Carilah songsangan untuk 4362 itu. pastikan di bawah kurungan tu 4 kurungan kecil itu wajib buat betul-betul uh, mm -hmm. tak boleh uh, ni ifanya tak boleh dibuat terus uh, 4 kali 92 satu satu kita buat 1/8 tak boleh buat 1/8 tolak 18 tak boleh kena tunjuk mesti dulu mesti tunjuk ke 4 4 kurungan kecil itu. wajib ha? okey selesaikan gini kemudian selesaikan sampai habis okey macam cakap tadi step ini kita boleh skipkan okey boleh skipkan untuk apa tahu jimat masa dalam exam kita okey dah sebab apa tak bagi markah pun Okay. Dan guna kalkulator dapatkan jawapan. Okey, dapat jawapan. Murid-murid semua tahulah cara nak dapat jawapan guna kalkulator. Pastikan ditulislah L5K2. Okey. Dapat empat markah. Percuma saya begitu. Walaupun soalan tadi soalan nampak panjang-panjang sangat, panjang. sangat. Tapi mudah saya dapatkan empat markah. Okey, itu soalan B. Soalan macam arah biasa sebenarnya. Hmm. Tapi di mana? Kebatnya. Ah, ha, kebatnya kat soalan C. Soalan C. Okey, okay. C kata. Ha, di sini saya tanya murid-murid kita nanti. Okey, di bilik ketiga ada dua lampu dan juga satu kipas yang perlu dibuat wiring semula. Mm ha, -hmm. ah, okey. Jadi menggunakan gulungan ketiga. Adakah wayar itu cukup? Berikan justifikasi kepada jawapan anda menggunakan pendarapan matrik. Okey, di sini soalan memaklumkan, okey, berikan justifikasi. Okey, berikan sebab, berikan alasan, berikan bukti Adakah Y itu cukup atau tidak? Kena buat ayat cikgu eh. Kena buat ayat Okey. Tapi kena oh. kena tunjuk bukti. Buktinya adalah menggunakan kaedah pendaraban oh. matrik. Ah di sinilah kebatnya. Okey. Macam mana kita nak selesaikan soalan ni nak nak pindahkan maklumat ayat ini kepada ayat matematik bentuk matrik. Okey. Saya so, nak bertanyalah kepada empat orang empat orang anak murid saya ni, ada tak sesiapa yang ada idea bagaimana untuk menyatakan jawapan ini? Okey, untuk tiga markah ni banyak ni. Okey, macam mana nak pakai tiga markah ni? Okey. Silakan murid-murid cikgu. Bagi idea saja. Ha, betul idea kita je. puji, salah kita bahan ke saya Okey, silakan. Okey, silakan Mitten. Kita cuba tak apa, jangan risau. Uh, dua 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 darab lima tambah <coughs> uh, dua darab lima tambah satu darab dua so dapat lapan pas tu uh, uh, empat, oh, 10 puluh tambah dua dapat 12. 12 tak sama dengan 8. So Y tidak mencukupi. Okey, Mitten kata wire tidak, mencukupi. mencukupi. Okey, cuma tadi saya kurang jelas sikitlah tadi dia cakap tadi 2 5 tambah dengan 1 5. Kita sama dengan 14 tadi. Okey, ada macam kelu-kelu sikitlah. Okey, orang tak apa. Ada tak sama-sama kisah orang lagi cuma nak cuba? Aa, kita patah balik sedikit sebelum kita buat operasi. Kita jelaskan lagi. Jelaskan lagi. Okey. Ada siapa nak bantu? Anak murid cikgu silakan. Mungkin Amani, Aiman ataupun Sofia. Macam mana kita nak dapatkan nombor-nombor tu? Apakah langkah yang sebelumnya? Okey. Macam mana cikgu? Okey, tak ada. Ha, ha okey tak apa. Alright. Tak ada tak mengapa. Okey, right. tapi orang kata kalau tak tahu bertanya lah. Cikgu saya tak tahu cikgu. Ah. lagi bagus kan. Cikgu pun tahu. Oh tak tahu. Tak apa. Tak salah. Okey. Thank you. Ha. Alright. So untuk soalan ini. Soalan cuma tanya. Adakah wayar ketiga tu cukup? Okey. Tapi berapakah panjang wayar ketiga tu? cari dulu wayar ketiga. Panjang tadi adalah 60 meter. Betul. Wayar pertama 26 meter. Wayar kedua 26 meter. So berapakah bakinya? itu dia yang kita tunjukkan. Okey. Jadi wayarnya. Alright. 60 meter keseluruhan, okay. tolak wayar pertama dah diguna, wayar kedua dah diguna, baki tinggal lagi 8 meter. Okay. Itu wayar yang tinggal. So adakah 8 meter ni cukup untuk mengcover dua lampu satu kipas? Hmm. Jadi di sini alright, satu lampu tadi kita perlukan 5 meter, jadi kalau dua lampu, 2 lah dari 2. Okay, satu kipas 2 meter tambahkan. Bila selesaikan, adakah dapat 8? Bila kita selesaikan sebelah kiri ni, kita akan dapat 12. 12. Di 12 tak sama 8. Betul. Maka wayar ini tidak mencukupi. Tidak mencukupi. Okay. Pastikan ditulis wire ini tidak mencukupi. okay. Hmm. Panjang minta tak, tak salah. Tapi mesti tulis wire tidak mencukupi. So wire tidak cukup satu markah. Okay. Bukti ini satu markah. Baik. Okay. Ha, itu saja untuk saya cakap. So hati-hati dengan kebat. Okay. Alright. Terima kasih Irfan. Silakan. Okey, cikgu. Dan kalau tadi okey, ah uh, tiga markah kat situ. Yeah. Satu operasinya, yeah. satu bagi tahu baki wayar dan satu lagi bagi justifikasi. Ya, yeah. wayar tidak cukup. Ah, Hati -hati -hati. Ah, okey. Ada tak lagi cikgu? Ah, pada saya saya ada satu je. Okay. Nak kongsi sikit tip saya. Silakan cikgu. Ah, yang pertama untuk topik matrik ini, first kali ialah untuk kertas satu pastikan murid-murid semua faham tentang operasi tambah, tolak dan darab matrik. Yang kedua untuk operasi kertas dua, faham cara untuk cari songsangan. Okey. Yang ketiga ialah faham cara menulis dua persamaan linear dan yang keempat sesentuhnya empat step tadi iaitu menulis bukan dah Langkah pertama, kedua, ketiga, keempat. Inilah dia empat markah mudah dalam SPM untuk kita dapat. Kalau pelajar faham semua ni, semua dalam poket. Kacang semua dalam poket kacang sahaja. Itulah dia rumusan yang telah diberikan oleh Cikgu Azman kerana kita telah pembelajaran belajar mengenai topik matriks untuk hari ini. Dan terima kasih juga kepada murid-murid yang berada dalam talian dari SMK Puncak Alam 3 kerana bersama kami untuk episod kali ini. Dan Abang Irfan doakan agar anda berjaya dalam SPM yang akan datang insya Allah Cikgu. Kalau kita berjumpa lagi dengan itu, Assalamualaikum. Bye-bye. Jumpa lagi.